Assalamualaikum, kami daripada Knowledge Analytics Company menghasilkan channel Knowledge. Okay, kita lihatlah. Ini adalah bahagian di mana kami mengasingkan antara cenawan yang matang dengan cenawan yang belum matang. Okay, ini yang anda lihat ini sekarang cenawan yang belum matang tetapi telah diletakkan benih dan setelah dikukus. Okay, ini pula cenawan yang hampir matang. Lihatlah. Kita lihatlah mycelium ataupun kawasan putih itu lah. Ini bahagian ini. Ini separuh matang. Masih belum matang. Tunggu untuk update seterusnya daripada kami. Sekian, terima kasih.